Okay, Assalamualaikum, bersama Mamu Fainal Jabar di channel Fainal Jabar. First of all, Mamu nak ucapkan jutaan terima kasih kepada korang yang sentiasa singgah. Alright, bagi korang yang baru kat channel Mamu, please consider to click subscribe button kat bawah sini supaya korang boleh dapat buzz dari Mamu setiap hari Selasa dan hari Sabtu tepat jam 9 malam. Alright, seperti biasa Mamu akan buat review, Mamu akan buat react, dan hari ini Mamu nak sembang sikit pasal sebuah naskah terbaru di Netflix. Ada bunyi masuk. Alright, okay, yang bertajuk The Platform. Jom kita roll the trailer. ¿Que era una persona? Pues claro que era una persona. ¡Es que nadie va a hacer nada! Okay, The Platform. Mamu pasti bagi mereka yang pecandu-pecandu filem dekat Malaysia ni, alright, okay, tambahan kita dalam arahan kawalan pergerakan, korang pasti nampak lah banyak review pasal The Platform, alright, okay. Bagi korang yang ada Netflix, definitely korang akan nampak suggestion dia pun akan recommend, Netflix sendiri pun akan recommend naskah ini, alright, okay. The Platform merupakan satu naskah yang dikatakan gore, alright, okay, gore, alright, okay, sebab dia ada scene-scene yang agak pelik-pelik dan sebagainya. The Platform mengisahkan tentang platform platform tu dia ada 300. Okey, sebelum tu Mamu nak ingatkan discussion kita kali ni akan mengandungi spoiler. Alright, okay. Jadi bagi korang yang belum menonton, Mamu suggestkan korang pergi tengok dulu baru kembali kepada channel Mamu untuk menonton discussion ni. Mamu tak nak nanti korang blame Mamu pula. Alright, okay. So back to the story just now. The Platform mengisahkan tentang satu platform ni. Alright, okay. Dia ada 333 tingkat. Itu major spoiler dia lah. Alright, okay. Dan setiap tingkat dia ada 2 penghuni. Alright, okay. Dan setiap hari mereka akan turunkan makanan tau. Turunkan makanan daripada tingkat kosong tu sampai ke tingkat paling bawah. Alright, tingkat kosong tempat dia orang letak makanan tu. Alright. Okey, mengikut pada movie ni, alright, okey, makanan mencukupi. Sebab dia ada salah satu scene menunjukkan bila mereka register untuk masuk ke dalam platform ni, the management akan tanya kita punya preferences, di mana apa makanan kegemaran kita dan sebagainya. So makanan tu akan ada dekat table tu sebenarnya, tetapi mencukupi, tetapi disebabkan oleh sifat manusia yang as a human being tamak, alright, okay. So makanan sebenarnya akan habis bila mencecah tingkat yang 50 ke bawah, alright, okay. Even tingkat 33 pun makanan dah bersepah dan sebagainya. So 50 ke bawah biasanya dah tak ada makanan. So dekat sinilah survival punya story berlaku, di mana kalau dah tak ada makanan tu, mereka terpaksa, ada yang terpaksa makan mayat kawan sendiri. I mean dia punya penghuni, ada penghuni kan. So dekat sinilah kesusahan dia punya penghuni-penghuni dekat platform tersebut. Dan every month mereka akan tukar tingkat tau. Mereka akan tukar tingkat. So kadang-kadang kita kat bawah, kadang-kadang kita kat atas, kadang-kadang kita kat bawah sekali dan kita kat atas. Jadi mereka yang dapat tingkat di atas, mereka akan happy. Yang berada di bawah sangat 100 lebih dan sebagainya, mereka terpaksa membunuh diri ataupun mereka akan mula untuk bunuh each other, I mean ada penghuni, untuk survival. Alright, okay. So bagi Mamu, bila Mamu nonton naskah ini, first thing yang Mamu terbayang adalah ianya merupakan, Mamu boleh katakan sebagai Snowpiercer versi menegak, which is sebab dia bukan dari depan ke belakang, dia daripada atas ke bawah. Konsep dia sama, alright, konsep dia sama. Dan Mamu nampak naskah ni merupakan satu naskah yang penuh dengan metaphors. Seriously. Intro dia ada satu dialog yang sangat Mamu suka lah, alright, okay. Satu yang Mamu suka, dia lebih kurang macam gini lah, Mamu tak ingat in detail. Dia cakap ada 3 kategori of orang, alright, okay, penghuni lah, alright, okay. Pertama yang di atas, yang kedua yang di bawah, dan yang ketiga merupakan yang fall, ataupun dalam interpretasi Mamu adalah yang tumpas ataupun jatuh, alright, okay. Which is Mamu, dalam pemahaman Mamu, apa yang mereka cuba sampaikan adalah yang atas menunjukkan kepada orang, golongan-golongan yang berada di atas, tetapi yang tahu apa yang berlaku di bawah, alright, okay, kesusahan yang berlaku di bawah, tetapi mereka tak peduli pun. Mereka tak peduli pun sebab mereka berada di atas. Yang kedua, kategori yang kedua adalah orang yang di bawah, yang ditindas tetapi tak mampu buat apa-apa, alright, okay, yang kelaparan dan tak mampu buat apa-apa. Yang ketiga adalah kategori yang fall, yang jatuh, yang tumpas, yang gugur, alright, okay, merujuk kepada golongan orang yang mencuba untuk mengubah sistem tersebut, alright, mencuba untuk membuat perubahan tetapi mereka tak berjaya, gugur, alright, okay, which is tidak kesampaian. Ini adalah pemahaman Mamu. Korang pula macam mana?
Okey, mamu pasti dalam naskah ni kita semua akan nampak dengan obvious mereka menggambarkan kelas-kelas kehidupan, alright, okay, atasan dan bawahan melalui tingkat-tingkat di platform tersebut. Ianya sangat jelas. Macam mamu cakap tadi, makanan mencukupi tapi mereka menjadi tamak. Mereka tak peduli pun orang lain punya survival, bagaimana orang lain nak survive. Alright, okay, mereka akan habiskan dan ada yang membuatkan benda-benda yang buruk lah, ada yang kencing, ada yang buatkan makanan tu jadi jijik. Mereka tak peduli pun. Alright, okay, macam yang kita lalui sekarang lah. Alright, okay, COVID-19. Ni. Oh, satu orang tengok berapa dia angkat. Wow. So konsep dia lebih kurang sama. Alright, obviously mereka mencerminkan kelas-kelas kehidupan melalui tingkat-tingkat tersebut. Tak seperti cerita Parasite. Alright, okay, dalam cerita Parasite pun mereka sebenarnya ada kritikan sosial mengenai mengenai kelas-kelas kehidupan, tapi mereka just menggambarkan secara halus. Sebagai contoh, orang yang kelas bawahan mereka tinggal dekat bawah basement, bawah tanah underground tu. Meanwhile yang kaya raya mereka akan rumah mereka dekat atas bukit dan mereka kena naik tangga. Itu merupakan cara halus, alright, okay, untuk menunjukkan kelas-kelas kehidupan. Tetapi dalam naskah ini ianya ditunjukkan, digambarkan dengan sangat jelas, alright, okay, setiap tingkat perangai berbeza dan cara kehidupan mereka berbeza. Ada lagi satu, alright, okay, lagi satu yang mamu nak discuss kat sini adalah apa yang mamu boleh interpret lah. Ada satu watak, apa nama tadi? Imoguri, alright, okay, seorang wanita yang yang dah bekerja dengan company tersebut selama 25 tahun, alright, okay. Even dia dah bekerja selama 25 tahun dengan company tersebut, dia pun tak tahu apa sebenarnya yang berlaku di bawah platform tersebut. Ini boleh macam mamu, apa yang mamu faham adalah, alright, okay, ianya macam menggambarkan even though kita dah attach dengan any company, alright, okay, let's say government lah, alright, okay, kita attach dengan government for example, untuk servis yang sangat panjang, tetapi kita sendiri tak tahu apa sebenarnya yang berlaku di sebalik pentadbiran itu. Siapa yang betul-betul berkuasa dan sebagainya, dan apa sebenarnya yang berlaku. Sama jugalah, tak perlulah kita nak just fokus narrow down kepada government, any company, alright, okay, kita tak faham apa sebenarnya politics yang berlaku di sebalik apa kita bagi behind the scene, alright, okay. So konsep yang sama itu adalah apa yang mamu faham, alright, okay. Kita tidak boleh tahu semua walaupun kita dah attach dengan certain company for quite sometimes. Government. Okey, discussion utama bagi mamu lah, right, okay. Mamu rasa dia punya kritikan yang terbesar adalah mengenai penindasan lah, okey. Penindasan, mamu rasa semua orang akan nampak dengan obvious lah benda tu, alright, okay. Penindasan orang di atas yang tidak langsung peduli apa yang berlaku kat bawah, alright, okay. Mereka tahu kat bawah itu kebuluran tapi mereka menindas dengan konsep di mana mereka akan ditindas kembali, which is benda tu merupakan satu chain, satu rantaian yang tidak akan habis dan tidak akan putus. Mamu rasa ianya memang sangat realistik, alright, okay, realistik dengan apa yang sedang berlaku pada dunia zaman kini. Okey, satu lagi benda yang mamu dengar, setiap nama dalam naskah ini ianya membawa maksud yang tersendiri, alright, okay. Korang boleh pergilah cari, alright, okay. Tak perlulah mamu nak discuss benda itu, alright, okay. Tapi korang boleh tengok nama-nama dalam naskah ni memang agak-agak pelik lah, alright, okay. Ada yang nama goreng okay, dan sebagainya. Tapi setiap watak ada maksud, alright, okay. Setiap nama ada maksud yang mereka nak sampaikan. Satu lagi yang mamu nak cakap adalah pasal message, alright, okay. Watak kanak-kanak yang terakhir, alright, okay. Spoiler, alright, okay. Mereka keep on cakap itu adalah message, alright, okay, message. Jadi dan ianya dibiarkan open, alright, okay, kepada semua penonton untuk mentafsir ataupun untuk memahami ending tersebut dengan interpretasi masing-masing. Pada pendapat mamu, kalau tanya mamu, ini adalah apa yang mamu faham, alright, okay. Mereka menghantar kanak-kanak tersebut ke atas adalah sebagai mesej di mana ingin memberitahu pihak atasan bahawa something happen dekat bawah sini, alright, okay. Sebab biasanya siapa yang berada di atas, alright, okay, mereka tidak peduli pun apa yang berlaku di bawah, alright, okay, selagi mereka tidak dapat apa-apa hint. Sebagai contoh, mereka even though mungkin mereka tahu, alright, okay, bawah ada banyak rusuhan dan sebagainya, tetapi disebabkan setiap kali mereka beri makanan tiada komplain, semuanya cantik dan sebagainya. Jadi daripada situ mungkin pihak atasan, alright, okay, company tersebut tidak tahu pun
Okay, kat bawah sini sebenarnya ada yang kebuluran dan sebagainya. Jadi pada interpretasi Mamu, kanak-kanak itu dijadikan sebagai mesej kepada pihak atasan yang something is happening dekat bawah sana, dan semoga kanak-kanak itu sebagai mesej dapat mengubah seluruh what we call macam ekosistem yang berlaku dalam platform tersebut. Itu adalah pendapat Mamu, alright, okay, sedikit discussion untuk naskah The Platform ni, alright, okay. Ada certain benda yang Mamu rasa mungkin tidak begitu menepati ataupun tidak sama dengan korang punya interpretation, korang boleh drop dekat bawah sini, alright, okay, kalau korang rasa tak sama. Apa pendapat korang tentang naskah ini, alright, okay, adakah naskah ini sebagus yang diperkotak-katikkan, alright, okay, adakah naskah ini betul-betul gore, adakah naskah ini terlalu mind blowing, adakah naskah ini terlalu bagus daripada segi kritikan sosialnya, alright, okay. Kalau tanya Mamu, naskah ini Mamu suka dan Mamu nak bagi naskah ini sebagai A. Yes, sebuah naskah yang Mamu rasa patut ditonton sekali cukup, alright, okay. Patut ditonton supaya kita boleh tengok bagaimana different country dia ada different way to visualize ataupun membuat sebuah naskah yang bagus. Okay, so Mamu rasa takat ni saja untuk episod kali ini. Alright, okay, macam Mamu cakap tadi, please drop your comments ataupun your review dekat bawah sini, ataupun apa discussion yang korang nak sampaikan dekat section komen dekat bawah sini. Okey, sampai bertemu lagi dalam video-video yang akan datang di channel Faizal Jabbar. Sekali lagi, kalau korang baru dekat channel Mamu, please consider to click subscribe button supaya korang boleh jumpa Mamu setiap hari Selasa dan hari Sabtu tepat jam 9 malam. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.